Okay guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my channel, Huzaimi Cheers. Okay, kepada yang baru saja masuk dalam channel ni, nama saya Ahmad Huzaimi dan kat channel ni kita ada buat short film dan juga video vlog dan challenge termasuk dalam video vlog. Okay guys, sebelum tu jangan lupa subscribe dulu channel ni, support 100,000 subscriber dan boleh share video-video dalam channel Huzaimi Cheers ni. Jadi di video kali ni saya akan ceritakan tentang kisah seram saya semasa saya pergi ke sebuah kedai. Kedai tu tak ada head lagi. Nak tahu kisah sebenar, boleh tengok sampai habis dan boleh komen di bawah. Okay, let's go. Okay guys, kisahnya bermula begini. Pada suatu hari tu saya rasa nak edit satu video. Kemudian saya berhajat nak edit video tu kat kedai kawan saya bekerja kat Kota Baru. Nama kedai tu kita tak boleh hayat lah, nanti jadi mengaitkan kedai tu pulak. Jadi saya pergi lah sana dengan menaiki kereta kancil pada pukul 9:30 petang. Waktu tu dah senja lah, gelap dah kek. Lepas tu saya sampai sana, saya edit video dalam duduk situ dalam sejam setengah gitu. Saya pun telefon lah kawan saya sorry lagi. Kebetulan rumah atuk dia tu, dia duduk rumah atuk dia masa tu. Duduk kat Kota Baru. Rumah sebenarnya duduk dekat Bacok gitu lah. Area Bacok jauh juga kan. Lepas tu dia pun mari temen saya duduk situ. Duduk situ dalam 2J, 3J gitu sampai pukul 11:30 malam. Sambil tunggu kawan saya habis kerja tu, lelaki kerja situ. Lepas tu duduklah situ adik-adik. Kemudian saing saya hok kerja situ pun dia ceritalah sebelum bangun ni kedai tu berhantu dan bekah orang Cina duduk sebelum ni. Lepas tu dia pun buka tingkap. Masa tu kita orang duduk tingkap atas, dia pun buka tingkap tu, dia tunjuklah bangunan sebelah tu ada cermin pecah. Lepas tu dia tunjuk kat tingkap tu, saya pun tengok kat tingkap tu. Lepas tu dia pun kejut. Dia pun kejut itu, lepas tu dia buat tak tahu gitu, dia panik kat lain. Dia pun kata tak icau tak icau. Dia pun tutup tingkap. Saya tak nampak. Saya pun ikut je lah dia kat apa. Saya pun tutup tingkap. Kemudian orang sayang saya kerja situ tu, dia macam bersih-bersih bahagian atas, tingkat atas dia pun turun bawah. Lepas tu tinggal lah kita orang dua orang, saya dengan sayang saya sekali lagi hak pu eh. Saya masa tu tak tahu tempat tu keras gitu kan. Saya pun kena lah sayang saya tu, kata ada kutub gitu ke. Saya buat dia takut lah. Memang masa tu saya tak tahu lagi tempat tu keras. Jadi saya tak takut lah, saya cerita-cerita gitu apa. Kena dia sedap lah, kena masa tu. Lepas tu, kita orang pun turun lah belakang, siap sipai meja belakang. Turun lah bawah, masuk dalam kereta, nak balik lah ni. Masa nak balik tu, saing hok puas saya tu, dia duduk belakang. Kereta kancil, dia duduk belakang. Lepas tu, saing saya sorry lagi, hok kijos itu tu, dia duduk depan. Lepas tu, masa nak undur kereta tu, sebabnya kereta tu memang betul-betul parking depan kedai tu. Masa nak undur kereta tu, mesti paling ke arah kiri tu. Nak undur eh, tengok belakang gitu. Lepas tu, masa saya nak paling tu, boom, tu nampak. Masa tu, cumi kereta, tingkat kereta terbuka. Saya nampak ada satu lembaga warna hitam, rambut panjang. Dia paling lagi belakang. Dia menoleh gitu ke arah saya. Dia tengok saya lah belakang gitu. Lepas tu, saya nampak. Saya pun pergi tegur. Salah pergi tegur. Saya gini, astaghfirullahaladzim. Saya tengok depan tu, astaghfirullahaladzim. Ya Allah, saya gitu tak. Lepas tu, sayang saya ni, tepi ni, dia memang tahu dah tempat tu kerah. Tapi ya address ke saya tapi saya tak cat dia. Dia pun marah saya. Mi, bapa tegur ya gitu. Mi, ya gitu. Lepas tu nak tahu dok semasa saya tu saya nampak saya istighfar tu. Saya tegur lah kiranya. Saya tegur gitu. Benda tu dok dia lalu. Saya nampak dia lalu kat depan kereta, lepas tu dia masuk kat tepi saya ni. Masa tu tingkat bokok eh. Dia masuk kat tepi saya, dia duduk belakang. Lepas tu saya pu eh tu dia duduk tengah-tengah. Memang dia suka gua panggil gua apa? Gua bodoh ke. Okay? Dia suka gua bodoh gitu. Dia muka marah tu. Dia muka tu dia nak kena kita orang dua orang. Okay? Padahal dia tak tahu tepi dia tu ada lasui. Apa dah mutianak, ada mutianak kat tepi dia tu. Lepas tu saya pun ayat ko sayang saya tu masa sebelum nak pergi nak gok kat tu saya kata, "Pahnya saya cerita. Pahnya kau cerita." Saya gitu dok.
Lepas tu undur kereta tu, pergi siapa, pergi dalam 100 meter, 200 meter gitu. Saya pun, ya lah, saya nampak gapo, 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 gapo. Sayang saya pun masa tu, dia nampak dah benda tu duduk belakang. Dia paling macam, dia tak duduk straight lah, duduk tepi gitu, atas kursi. Dia boleh ngadap kat belakang gitu. Lepas tu, dia nampak tu. Dia nampak dah hatu tu. Hatu tu, duduk tengok bawah mula-mula. Muka gitu. Dia kata, muka atas ni, itih, buruk. Tepi ni buruk, tepi ni buruk, tepi hidung kan buruk juga. Rambut dia panjang, baju putih. Ha, gitulah. Imagine, try imagine ke. Lepas tu, dia nampak tu. Lepas tu, dia pun kecek-kecek dengan sayang saya ni. Sebab sayang saya ni muka pelik, dia suka kenak. Sayang hukpul lah tu. Dia muka gitu. Ha, dia tengok belah-belah senyum gitu. Saya pun tengok. Eh, saya kata, jangan gurau ni, tinggal sini dah okay. Lepas tu, saya pun, hikir nak hukpul belakang tu, hikir nak. Weh, dia tengok tepi tu, dia kata. Lepas tu, dia kata, lepas dia kata gitu, hatu tu, tengok dia. Muka belakang lah. Oh, dia tengok ke saya tu, saya pun, keliru gitu. Dia pun paling depan, dia tak tahu. Lepas tu, dia pun selfie. Ha, dia selfie. Dia buka telefon, dia selfie gitu. Gambar pertama tak nampak. Gambar yang kedua tu, oh puk, nampak. Dia selfie lepas tu, lepas selfie yang kedua tu, dia pun tunjuk ke. Macam, dia duduk di kiri, saya duduk kanan, rebah. Dia pun tunjuk. Dia segitu, saya pun tengok kok. Dia kata, uduh muka, mula-mula suka. Sebab uduh muka, malam gelap gitu. Malam-malam pulak ngatuk. Tunjuk lepas tu, tengok lama, puk, nampak. Saya ingat dia nampak. Oh. Sekali pulak nampak. Nampak sekali, puk, kejuk. Astaghfirullahaladzim, saya pun masa tu memang takut lah, memang takut. Nah, first time lah nampak hatu, nampak hak dia. Lepas tu, saya pun baca lah, ayat kursi ke apa. Sayang saya belakang tu memang tak kecek tu lah. Dia tak masuk hatu, tapi dia sahaja nak kenak. Tapi masa tu dia kata dia rasa lain macam dah. Sebab hatu tu duduk gitu atas bahu dia, dia sakut kepala gitu. Buh, seram. Lepas tu, kita orang pun berhenti dah tepi. Lepas tu tukar tempat. Hak puan duduk depan, hak laki duduk belakang. Duduk baloh dengan benda tu. Sebab sayang saya hak laki kedak, hak kijau kedak tu, dia memang pandai. Buai-buai, bak-bak buai gini. Lepas tu dia pun duduk belakang, dia baca-baca. Dia katok kursi ke apa. Saya duduk rebah ni, kejuk. Saya pun tengok ke cumi. Lepas tu tak nampak ke apa. Lepas pada tu, dia pun duduk tengah-tengah hidup gitu kat kosing tengah-tengah tu, sayang saya hak lelaki tu. Lepas tu saya nak tengok kucing ni, nampak lah macam bayi-bayi. Bayi-bayi hitam, gelap. Saya tak nampak muka, tak nampak bayi-bayi gitu lah. Lembaga macam hak saya nampak atas motor sebelum ni, sebelum geruk kereta tu. Masa tu lah saya nampak.